Assalamualaikum, selamat sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Azizana Alam dan anda sedang menyaksikan Pastikan Sahih edisi Khamis 18 Mei 2023. Menyebarkan berita palsu dan maklumat tidak tepat merupakan kesalahan di bawah Seksyen 211 dan 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan jika didapati bersalah, anda berdepan hukuman saman tidak lebih RM50,000 atau penjara tidak lebih setahun atau kedua-duanya sekali. Pastikan anda sentiasa berwaspada dan mengambil langkah berjaga-jaga, terutamanya ketika berurusan dalam talian. Hentikan spekulasi, hapuskan berita tak pasti. Tak pasti jangan kongsi. Ayo kita mulakan dengan segmen Sahih. Kenyataan media yang didakwa dikeluarkan Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan berhubung laporan kes salah laku kuasa terhadap Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA adalah palsu. EAIC menerusi penafian yang dimuat naik di Facebook. Jabatan Penerangan hari ini memaklumkan pihaknya tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan seperti yang ditularkan menerusi media sosial. Menurut EAIC, tindakan mengeluarkan kenyataan tersebut ternyata berniat jahat dan mengelirukan rakyat, dan oleh itu agensi tersebut meminta orang ramai untuk tidak menyebarkan atau berkongsi sebarang maklumat yang tidak pasti atau palsu. Dan sebelum ini tular satu kenyataan palsu yang memaparkan dakwaan kononnya pihak EAIC mengesahkan menerima laporan berhubung kes salah laku KPPA Datuk Dr. Zulkifli Mohamad. Ruang udara Langkawi ditutup bermula hari ini sehingga 27 Mei depan seperti yang dinyatakan dalam Aeronautical Information Publication AIP Supplement sempena pameran antarabangsa maritim dan aero angkasa Langkawi 523. Dan Ketua Pegawai Eksekutif Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia CAAM Nur Azman Mahmud berkata turut dilarang dalam tempoh berkenaan adalah pengoperasian drone bagi mengelakkan sebarang kejadian tidak diingini, terutamanya membabitkan aspek keselamatan dan sekuriti orang ramai serta pesawat yang sedang beroperasi di ruang udara Langkawi. Nur Azman menjelaskan penggunaan drone tanpa kelulusan dikhuatiri akan mengganggu latihan dan pertunjukan udara sepanjang penganjuran 523. Dan ujarnya lagi, sebarang aktiviti penerbangan termasuk pengendalian aktiviti drone yang boleh mengundang bahaya kepada orang awam atau harta benda adalah tertakluk di bawah Seksyen 4 Akta Penerbangan Awam 1969, Peraturan 98 dan Peraturan 140 hingga 144, Peraturan-Peraturan Penerbangan Awam 2016 dan Civil Aviation Directives. Juga tular di media sosial berkaitan tarikh keputusan sijil pelajaran Malaysia SPM, dan untuk makluman anda, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM tidak pernah mengeluarkan kenyataan berhubung tarikh keputusan SPM seperti yang ditularkan. Dan sebarang kenyataan rasmi hanya akan disampaikan melalui portal dan laman media sosial rasmi KPM. Hipertensi atau penyakit darah tinggi merupakan penyakit kronik yang boleh mengakibatkan komplikasi dan seterusnya kematian pramatang jika tidak dicegah dan juga dirawat. Malangnya, hampir 50% dari pengidap hipertensi dalam kalangan dewasa di Malaysia tidak menyedari mereka mengalami penyakit tersebut kerana lewat mendapatkan rawatan. Dan kebanyakan kes hipertensi tidak menunjukkan simptom awal, dan antara punca yang boleh menyebabkan terjadinya hipertensi adalah sejarah keluarga yang mengidap darah tinggi, berat badan berlebihan atau obesiti, tidak aktif secara fizikal, tabiat merokok dan juga pengambilan makanan yang mempunyai kandungan garam yang tinggi. Langkah pencegahan pula termasuklah perubahan gaya hidup sihat, mengurangkan pengambilan garam, ubat-ubat dan aktif secara fizikal. Dan pernahkah anda melihat iklan-iklan seperti berikut di media sosial? Waspadalah kerana ini adalah taktik penipuan tawaran kerja ataupun job scam. Ikuti tip dan nasihat berikut untuk mengelakkan diri anda dari menjadi mangsa seterusnya. Pastikan anda semak di laman web atau media sosial rasmi syarikat tersebut terlebih dahulu tentang pekerjaan yang ditawarkan, kerana jangan mudah percaya pada tawaran-tawaran yang diberikan, terutamanya tawaran dalam talian. Dan selain
online itu kenal pasti ayat template yang sering digunakan skema. Antaranya hanya guna telefon dan tak perlu pengalaman kerja, gaji RM200 sehari dan tawaran-tawaran yang too good to be true. Baik, franchise adalah kaedah pemasaran dan pengedaran berdasarkan hubungan dua pihak, iaitu franchisor yang merupakan pemilik dan pemberi hak serta pemegang franchise ataupun penerima hak. Namun, apakah pula tanggungjawab atau peranan yang dimainkan oleh franchisor dan franchisee? Franchisor bertanggungjawab dalam memastikan kualiti produk dan perkhidmatan serta terlibat dalam melakukan kawalan berterusan ke atas perniagaan, dan selain itu juga mereka juga bertanggungjawab dalam memberikan sokongan dan latihan pengurusan serta operasi di samping sokongan pemasaran dan pengiklanan. Manakala franchisee pula bertanggungjawab dalam memastikan pematuhan perjanjian di bawah Akta Franchise 1998. Manakala berikut pula mengenai pas perjalanan percuma setahun tanpa had My Real Life bagi mereka yang berkelayakan. Dan menerusi inisiatif My Real Life, pelajar sekolah dan golongan OKU berpeluang menggunakan perkhidmatan KTMB komuter sektor Lembah Klang, sektor utara dan perkhidmatan shuttle timuran DMU tanpa had. Dan selain itu juga inisiatif ini diadakan bagi meringankan beban kos pengangkutan terhadap dua golongan ini di samping menggalakkan pengguna pengangkutan awam. Anda boleh mula mendapatkan pas My Real Life mulai 16 Februari 2023 sehingga 14 Februari 2024. Layari laman sesawangbudget.mof.gov.my untuk maklumat lanjut. Baik, tabung khas bagi membantu wartawan veteran dan bekas pengamal media yang uzur serta berdepan kesukaran hidup akan dilancarkan sempena sambutan Hari Wartawan Nasional ataupun HAWANA 2023 dari 27 hingga 29 Mei ini. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, tabung kasih at HAWANA itu diperkenalkan Kementerian Berkenaan melalui Pertubuhan Berita Nasional Malaysia ataupun Bernama, dan menurutnya program berkenaan yang mendapat sambutan menggalakkan akan dihadiri kira-kira 1,000 pengamal media dan diisi dengan pelbagai aktiviti seperti mencari harta karun, pameran bowling serta karnival mini. Dan selain itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menyatakan kesudian untuk melancarkan Majlis Kemuncak HAWANA 2023 pada 28 Mei ini. Budaya memberi dan juga menerima hadiah terutamanya yang melibatkan urusan rasmi perlu diawasi kerana cenderung kepada perbuatan rasuah. Jangan sesekali menerima hadiah atau barang bernilai dengan sesiapa yang ada hubungan dengan tugas rasmi anda. Dan bagi penjawat awam yang menerima barang bernilai tanpa balasan setimpal daripada pihak yang mempunyai urusan rasmi dengannya, boleh didakwa di bawah Seksyen 165 Kanun Keseksaan yang menetapkan hukuman penjara 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Baik, saudara, terdapat dua cara mudah yang anda boleh lakukan untuk mengelakkan penyebaran berita palsu. Yang pertama adalah tidak berkongsi dengan sewenang-wenangnya, dan juga anda boleh salurkannya ke portal sebenarnya.my untuk mendapatkan kepastian. Dan dengan itu, pastikan sahih berat seketika. Kita kembali lagi selepas ini. Saksikan Selamat Pagi Malaysia dari Negeri Jelapang Padi, Kedah Darul Aman bersama Irfan Syahmina Sution dan Raja Sofia Raja Arif langsung dari Pantai Merdeka, Sungai Petani. Menikmati pemandangan indah Pantai Merdeka berlatar belakangkan Gunung Jerai dengan suasana perkampungan nelayan yang mempesona. Jangan lupa janji temu kita 20 dan 21 Mei 2023 ini jam 8 hingga 10 pagi di TV1 dan saluran BEST. Pakat main ramai-ramai lah.
Apa kelemahan dan ketimpangan sekarang? Dalam laporan terakhir, minat anak-anak dalam bidang sains, matematik dan teknologi kian berkurang. Dan saya telah minta Menteri Pendidikan adakan pasukan khas KPP ya, beri perhatian untuk mencari jalan menyuntik semula semangat anak-anak supaya dididik sebagai manusia tetapi juga memberikan pertimbangan tentang cabaran-cabaran disiplin baru dalam bidang teknologi dan sains kerana dari kajian awal minat anak-anak terutama di desa, dalaman dan kategori miskin bandar itu minat dalam bidang sains dan teknologi sudah merosot. Ini cabaran buat kita dan bagi negara yang menuju kepada bidang saya kata teknologi hijau, electric vehicle, soal cabaran iklim, soal digitalization dan data center yang dibidangkan tetapi tidak cukup anak-anak yang terlatih dalam bidang fokus pusat. Bagi segmen semasa, kita mulakan dengan kerjasama Q Group Berhad QGB menjalinkan kerjasama strategik dengan Bina Darul Aman Berhad BDB dalam merancangkan sambutan Pameran Udara dan Maritim Antarabangsa Langkawi 2023 yang berlangsung mulai 23 Mei ini. Dan kerjasama berpanjangan dengan BDB juga bagi mengukuhkan usaha pembangunan perniagaan syarikat untuk meneroka peluang dalam pelbagai sektor di Langkawi dan Kedah secara amnya. Dan menurut pengurusi eksekutif kumpulan QGB, Datuk Dr. Muhammad Iqbal Muhammad, syarikat menyasarkan RM500 juta ringgit kos pembangunan kasar atau GDC untuk tempoh jangka masa pertengahan dan panjang. Antara perancangan awal adalah kerjasama dengan membangunkan tanah seluas 60 ekar milik BDB dengan menganjurkan Air Venture Food Fest sepanjang 5.23 berlangsung. Dan tambah beliau lagi, program tersebut akan bermula 20 hingga 30 Mei 2023 dari pukul 8 pagi hingga 12.30 malam. Baik, Datuk Mat Zaidi Muhammad Karli dilantik sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Peladangan dan Komoditi KPK berkuat kuasa hari ini. Datuk Mat Zaidi, 53 tahun sebelum ini, adalah timbalan Ketua Setiausaha Peladangan dan Komoditi di kementerian yang sama. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata Datuk Mat Zaidi berpengalaman luas dalam pelbagai bidang meliputi perancangan strategi, pengurusan dan bidang-bidang teras berkaitan peladangan dan komoditi. Dan ujar beliau dalam satu kenyataan, dengan pengalaman dan kredibiliti yang dimilikinya, beliau yakin Datuk Mat Zaidi mampu melaksanakan tanggungjawab dengan meneruskan misi kementerian dalam meningkatkan daya saing global Malaysia menerusi produk-produk agrokomoditi yang bernilai tinggi dan lestari. Berkelulusan ijazah Sarjana Sains dari Universiti Putra Malaysia dan Sarjana Sains dari University of London, Datuk Mat Zaidi telah berkhidmat dalam perkhidmatan awam selama 28 tahun. Pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM merupakan elemen penting dalam usaha menjadikan pelajar untuk memenuhi kehendak masa hadapan dan seiring dianggap sebagai cara untuk meningkatkan daya saing sejagat sesebuah negara. Dalam konteks Malaysia, STEM merujuk kepada dasar pendidikan dan pilihan kurikulum sekolah untuk meningkatkan daya saing dalam bidang sains serta teknologi kepada pelajar. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 menekankan pendidikan STEM di peringkat sekolah melalui aktiviti kurikulum dan co-kurikulum dengan sokongan menerusi pelbagai pihak berkepentingan. Perdana Menteri Malaysia dalam ucapannya pada sambutan Hari Guru 16 Mei lalu menyentuh bahawa minat terhadap bidang STEM semakin berkurangan dan mengarahkan Menteri Pendidikan untuk menubuhkan satu pasukan khas bertujuan mencari jalan untuk menyuntik minat pelajar-pelajar sekolah terhadap STEM, terutamanya dalam kalangan pelajar di desa dan dalam kategori B40.
Baik, pemasangan landasan pertama projek laluan rel pantai timur ECRL melibatkan laluan dari Gebeng, Pahang menghala ke Dungun, Terengganu dijadual bermula akhir tahun ini yang melibatkan laluan sepanjang 90 km. Pengurus Pembinaan Wilayah Pahang Malaysia Rail Link Sendirian Berhad, Khairi Khalid Abdul Rahman memaklumkan pemasangan tersebut dijangka siap antara 3 ke 4 bulan. Kerja pemasangan bermula di Gebeng kerana material yang digunakan termasuk mesin pemasangan landasan adalah dari China dan selari dengan perancangan projek. Bagi kerja penembusan terowong berkembar genting pula, setakat ini kerja pengurikan terowong yang merentasi banjaran Titiwangsa telah mencapai lebih 2.5 km bagi setiap satu terowong. Baik, lanskap keselamatan dan kesihatan pekerjaan KKP negara akan bertambah baik secara berperingkat selepas Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Akta 514 dikuatkuasakan. Timbalan Menteri Sumber Manusia Mustafa Sakmud berkata perundangan yang lebih terperinci diperlukan bagi menjelaskan isu-isu penting terutamanya sektor pembinaan. Dan beliau menambah industri binaan antara industri pemangkin dalam negara yang berkait rapat dengan sektor ekonomi lain dan merupakan barangan modal bagi menyediakan infrastruktur industri berkaitan. Dan sehubungan itu, beliau menjelaskan aspek keselamatan dan kesihatan pekerjaan perlu diutamakan secara teliti dan komprehensif untuk memenuhi hasrat mewujudkan persekitaran dan tempat kerja yang lebih selamat dan juga sihat. Sejumlah 72.5 juta ringgit diperuntuk menerusi rancangan Malaysia ke-12 bagi projek pembangunan baru fasiliti kesihatan di Terengganu. Dan usaha tersebut antara 5 inisiatif diperkenal Kementerian Kesihatan KKM bagi menambah baik perkhidmatan kesihatan di negeri tersebut. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa menerusi kenyataan memaklumkan Klinik Kesihatan Hiliran Kuala Terengganu bakal menerima peruntukan tambahan 17 juta ringgit untuk menyiapkan Jabatan Kecemasan dan Pesakit Luar. Manakala 3 klinik terjejas banjir akan menerima peruntukan khas RM500,000. Hospital Dungun yang diklasifikasikan sebagai projek sakit akan disiapkan tahun ini. Selain 53 buah klinik daif juga menerima dana RM8.9 juta. Ringgit. Dr. Zaliha menjelaskan kesemua inisiatif itu bakal meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan kesihatan selari dengan pembangunan kertas putih kesihatan. Jabatan Pendidikan Negeri JPN Terengganu memandang serius insiden pembakaran terbuka yang telah berlaku di dalam kawasan sebuah sekolah harian di Kuala Terengganu baru-baru ini. Pengarah JPN Terengganu Abdul Mu'ingah menegaskan sebarang aktiviti pembakaran terbuka tanpa kebenaran adalah dilarang sama sekali selaras dengan saranan pihak berkuasa, dan ini termasuk arahan berkaitan penangguhan aktiviti luar darjah yang melibatkan pelajar dan guru ketika cuaca panas pada waktu ini. Dan peringatan itu juga turut disampaikan kepada kontraktor-kontraktor pembersihan yang telah dilantik bagi kerja-kerja pembersihan di dalam kawasan sekolah seluruh negeri ini. Dan tambahnya, insiden pembakaran terbuka tersebut masih dalam siasatan. Baik, Kerajaan Perpaduan akan terus berusaha meningkatkan peranan Malaysia dalam hal ehwal antarabangsa termasuk ASEAN dan Pertubuhan Kerjasama Islam OIC. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata penglibatan tenaga profesional yang kompeten melalui Kementerian Luar dilihat mampu merealisasikan hasrat tersebut. Dan kementerian itu katanya telah menunjukkan prestasi cemerlang dalam mempromosikan dasar dan konsep Malaysia Madani di peringkat antarabangsa. Tambah Datuk Seri Anwar, berdasarkan pengalamannya sejak mula berkhidmat untuk negara serta lawatan ke beberapa negara, apa sahaja kejayaan yang dicapai adalah hasil komitmen berterusan yang ditunjukkan oleh pegawai kementerian. Sejak dilantik sebagai Perdana Menteri pada November tahun lalu, Datuk Seri Anwar telah melakukan 10 lawatan antarabangsa ke 9 negara. Baik, semua bangunan milik kerajaan yang berisiko berlaku runtuhan akan sentiasa dipantau, dan ini susulan kejadian tanah runtuh yang berlaku berhampiran Akademi Pencegahan Rasuah Malaysia MAKA dan Institut Integriti Malaysia IIM bulan lepas. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi berkata setakat ini tiada angka spesifik bagi bangunan yang mempunyai masalah. Datuk Seri Nanta turut memaklumkan setakat ini tiada pergerakan tanah yang dikesan selepas pihaknya memasang
alat pengesan pergerakan tanah di lokasi kejadian di tanah runtuh berhampiran Makkah dan IAM itu pada 26 April lalu. Dan tegas beliau, kesemua kerja-kerja penting buat sementara waktu ini telah dilakukan di lokasi dan laluan kawasan terlibat tanah runtuh. Dan selain itu, tambah beliau, kebocoran pada sistem perpaipan bekalan air di kawasan terlibat juga sudah dibaik pulih. Dan pastikan sahih beriak seketika, jangan lupa dan jangan ke mana-mana untuk teruskan bersama kami selepas ini. Di antara prinsip dalam belanja madani ialah menoktahkan kemiskinan. Ada yang memperolok-olokkan, mana mungkin negara menoktahkan kemiskinan tegar. Orang ini belum cukup pendidikan, belum cukup pemahaman tentang nilai dan akhlak, belum tahu tentang makna insani. Kerana kalau Allah mengangkat martabat manusia, walaqad karramna bani Adam, karamah manusiawi atau insani itu bermula dari sikap kita yang prihatin, yang ada hati nurani, yang tahu bahawa tanggungjawab kita, yang ada kuasa dan keupayaan untuk membantu mereka. Apapun yang dicanang, arahan saya dan sikap jemaah menteri yang ada adalah terus pada tahun 2023 kita akan noktahkan kemiskinan tegar dari Perlis hingga ke Sabah. Malaysia Madani. Lima jari dengan jalur merah putih merupakan simbolisme kepada rukun negara. Bulan sabit. Bulan merupakan simbol kepada agama Islam sebagai agama persekutuan. Bulatan. Bulatan berwarna biru menandakan kebulatan muafakat dan perpaduan di kalangan rakyat. Bintang. Bintang berpucu 14 menandakan perpaduan di kalangan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Warna biru, kesatuan nasional, keterangkuman dan persaudaraan. Warna kuning, nilai tradisi, kebudayaan dan kearifan tempatan. Warna putih, keluhuran budi, kesucian hati dan hasrat murni. Warna merah, keberanian jati diri dan keazaman. Malaysia Madani, negara bangsa progresif. Saksikan Selamat Pagi Malaysia dari Negeri Jelapang Padi, Kedah Darul Aman bersama Irfan Syahmina Sution dan Raja Sofia Raja Arif langsung dari Pantai Merdeka, Sungai Petani. Menikmati pemandangan indah Pantai Merdeka berlatar belakangkan Gunung Jerai dengan suasana perkampungan nelayan yang mempesona. Jangan lupa janji temu kita 20 dan 21 Mei 2023 ini jam 8 hingga 10 pagi di TV1 dan saluran BEST. Pakat main ramai-ramai nah. Baik, bagi segmen notifikasi kita mulakan dengan seruan haji dengan tajuk pengelola Jemaah Haji pada 19 Mei 2023 pada jam 6.10 petang hanya di TV1 dan berkongsi penjelasan terperinci mengenai agensi pelancongan yang diberi lesen oleh Tabung Haji sebagai pengelola Jemaah Haji musim 1444 Hijrah dan penyediaan makanan ready to eat juga komitmen TH untuk beri pendedahan tentang perkhidmatan pakej haji yang dikendalikan oleh pengelola jemaah haji yang berlesen.
Baik, mana orang Sarawak? Jom beramai-ramai kita meriahkan sambutan Minggu Perpaduan dan jualan ramah pun ada. Jangan lepaskan peluang untuk mendapatkan pelbagai hasil jualan produk tempatan yang akan dipamerkan nanti dengan harga ramah. Dan tunggu apa lagi, jumpa anda di sana. Ketetapan adalah seperti berikut, iaitu pada 20 hingga 28 Mei 2023 dan lokasinya adalah di Waterfront Kuching, Sarawak. Baik, nantikan pelancaran logo dan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023 yang akan berlangsung di Tasik Simfoni KLCC Kuala Lumpur pada 27 Mei 2023 iaitu pada hari Sabtu dari pukul 11 pagi. Juga disiarkan secara langsung menerusi saluran TV1 dan Facebook Live Kementerian Komunikasi dan Digital Jabatan Penerangan Malaysia dan Merdeka 360. Juga jangan lepaskan peluang untuk meningkatkan kemahiran dan rangkaian anda dengan golongan profesional di Internet Fundamentals Workshop Malaysia 2023 pada 12 hingga 13 Jun akan datang. Dan sertai mereka sambil mendalami asas internet dan juga belajar daripada jurulatih-jurulatih komuniti yang berpengalaman dan kembangkan pengetahuan anda dan juga manfaatkan peluang berharga ini. Daftar sekarang di pautan yang disediakan. Baik, selamat Hari Muzium Antarabangsa terutamanya buat warga Jabatan Muzium Malaysia dan sambutan seumpama ini perlu diteruskan bagi membantu usaha kerajaan untuk membenihkan semangat patriotisme dalam kalangan generasi muda. Dan jangan lupa untuk singgah ke muzium-muzium yang berada di bawah pengurusan Jabatan Muzium Malaysia secara percuma hari ini. Ikhlas daripada Yang Berhormat Dato' Aaron Ago, Dagang Menteri Perpaduan Negara dan seluruh warga Kementerian Perpaduan Negara. Baik, jangan bawa anak anda keluar jika bergejala seperti demam, ulcer pada tekak mulut dan juga lidah dan juga ruam dengan lepuh pada tangan dan kaki. Terus waspada, cegah HFMD dan penyakit berjangkit. Jaga kebersihan diri dan juga persekitaran anda. Baik, berikut pula berkaitan dengan sambutan Hari Belia Negara 2023 dan sambutan Hari Belia Negara 2023 15 Mei lalu memberi kesempatan untuk Malaysia mengangkat semula martabat belia negara. Dan untuk itu pelbagai pengisian bagi segmen BMX Road Race diadakan sempena Hari Belia Negara yang berlangsung pada 27 dan 28 Mei 2023 di Padang Pejabat Daerah dan Tanah Port Dickson, Negeri Sembilan. Dan ini masa anda jumpa anda di sana. Baik, untuk maklumat anda dan juga saya pasti anda sudah tahu bahawa terdapat pelbagai jenis scam yang sedang berluasa ketika ini. Dan antaranya love scam, scam pekerjaan dan juga antara ini adalah scam phishing. Dan pastikan anda sentiasa peka dan juga berwaspada dengan setiap taktik dan juga modus operandi mereka yang sentiasa berubah. Dan sekian saja daripada saya dipastikan sah hari ini. Teruskan bersama kami esok di saluran berita RTM. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.